saya menamatkan perkhidmatan di dalam Angkatan Tentera beberapa tahun yang lalu. Saya dipanggil untuk mengikuti kursus diperhebat PPSEV dan saya bukan syarikat saya Fiber Distribution Sdn Bhd dan saya supply barang-barang fiber optik kepada Telekom dan beberapa company konsorsium. Kursus yang diberi oleh Perhebat ini sangat bagus, bergantung kepada minat seorang. Pilih yang sesuai untuk ada tuju apabila dah berhenti nantilah. Perancangan masa depan tu mungkin saya menambah baik syarikat saya pergi seberapa jauh yang bolehlah, sama ada di international ataupun di Malaysia.